Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Sanusi Mat Noor memohon maaf bagi pihak dirinya serta kerajaan negeri sekiranya pernah membuat ucapan kurang sesuai sepanjang memimpin negeri ini. Permohonan maaf itu dibuat di hadapan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim serta beberapa menteri kabinet di majlis sambutan Aidilfitri Madani di Darulaman Park. Sementara itu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berharap perbezaan pandangan tidak menjadi penghalang dalam usaha untuk terus memperkukuh kerjasama antara Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri Kedah demi manfaat serta kesejahteraan rakyat. Anwar, ketika hadir meraikan Majlis Sambutan Aidilfitri Madani 2024, peringkat Negeri Kedah dijitra malam ini, menyinggung soal akhlak dan adab dalam perbezaan pandangan. Islam mengizinkan kita berbeza pandangan dalam soal tafsiran, pendekatan, strategi dan keutamaan. Namun ia perlu diuruskan secara beradab dan berhemah, katanya dalam hantaran di laman Facebook. Beliau turut menzahirkan penghargaan kepada Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Sanusi Mat Noor serta Kerajaan Negeri Kedah yang memberikan kerjasama penuh dalam penganjuran majlis itu meskipun berbeza pandangan politik. Ketika berucap, Anwar berkata, beliau mengambil maklum betapa Kedah mempunyai peranan penting dari segi pengeluaran hasil padi dan memastikan keterjaminan makanan, namun pada masa sama, kelompok penanam padi di negeri itu kekal miskin. Justeru, saya tekankan betapa kementerian dan agensi persekutuan perlu bekerjasama rapat dengan kerajaan negeri untuk melaksanakan usaha-usaha membangunkan negeri Kedah khususnya bagi membasmi kemiskinan. Ini termasuk usaha meningkatkan pendapatan petani menerusi lonjakan hasil padi yang memerlukan perbelanjaan 5 bilion ringgit daripada Kerajaan Persekutuan, katanya.